Kaedah pengajian Al-Quran kini lebih mudah dan diadakan dalam suasana yang lebih selesa. Ini secara tidak langsung membawa dimensi baru dalam pembelajaran Al-Quran. Melalui inovasi diperkenalkan dalam kaedah pembelajaran, ia bukan sahaja dijangka mampu menambah minat pelajar, malah memberikan peluang perniagaan yang cukup luas kepada sesiapa sahaja yang berminat menceburinya. Pesara Guru Nur Hayati Muhammad Zain mula berkecimpung sebagai pengusaha pengajian Al-Quran sejak Januari lalu. Beliau merupakan salah seorang pemegang lesen pendidikan teknik Al-Badadi dan premisnya menyediakan perkhidmatan prasekolah dan program pendidikan prakelahiran. Minat mendalam dalam bidang pendidikan ditambah pula kecenderungan untuk mendalami ilmu Al-Quran menyebabkan beliau tekad menceburi bidang ini. Jadi di situ datangnya idea untuk mencari macam mana nak mula pendidikan Al-Quran. Padahal kita tidak berlatar belakangkan pengajian syariah ataupun Al-Quran. Dan Masya Allah, Tabarakallah, Allah telah mempermudahkan cara setelah saya pulang dari Jeddah kerana mengikuti suami berkhidmat di sana. Alhamdulillah. Jadi pengalaman mengajar di international school di sana, mengajar kindergarten telah memberi inspirasi lah. Dan bila bertemu dengan Al-Baghdadi, everything went. Awal permulaan perniagaan memberi cabaran besar buat Nur Hayati, terutama dalam mewawarkan kepada orang ramai mengenai kelas-kelas anjurannya. Namun beliau percaya, melalui inovasi produk yang dilaksanakan, pemilik lesen mampu menarik minat ramai terhadap perkhidmatan yang ditawarkannya. Kumpulan sasarnya ialah orang-orang biasa. Orang-orang kebanyakan yang biasa-biasa, yang seperti anda dan saya, suri rumah, nenek, datuk, anak-anak. Jadi siapa-siapa saja. Jadi kerana Al-Baghdadi telah membuatkan cara ataupun method-method yang sangat inovatif, mudah, lebih menyeronokkan daripada method-method yang tradisional, yang konvensional tu. Jadi potensi sangat luas. Kerana ini baru di Malaysia, belum keluar lagi. Menurut pengasas Teknik Al-Baghdadi, Ustaz Jaludin Hasanuddin, wujud peluang luas untuk usahawan dalam bidang ini. Jadi kita boleh lihat persoalan tersebut daripada kehadiran mereka yang datang ke pusat-pusat pengajian. Kalau kita lihat di Masjid Surau sebagai contoh, kelas pengajian Al-Quran dihadiri mungkin 10, 20, 30. Tetapi berbeza dengan pusat-pusat pendidikan Al-Quran Al-Baghdadi yang dibanjiri hampir 200-300 orang pelajar. Jadi di sana kita menggambarkan bahawa potensi mendapat lebih ramai yang berminat sebenarnya dengan pendidikan Al-Quran itu sangat tinggi asalkan ia memenuhi keperluan mereka untuk belajar. Sehingga kini Al-Baghdadi mempunyai 4 produk: pusat pelajaran Al-Quran, program hafazan Al-Quran, pusat prasekolah dan program pendidikan prakelahiran. Tahun depan pula, ia hanya akan memperkenalkan program pusat jagaan kanak-kanak. Sehingga kini Al-Baghdadi Group sudah mempunyai 819 pusat di seluruh negara. Ia disasar meningkat pada lebih 1,000 pusat menjelang akhir tahun ini. Selain itu, pihaknya juga dalam perbincangan dengan beberapa agensi kerajaan untuk membolehkan sistem ini difranchisekan serta memudahkan pinjaman bagi usahawan baru yang berminat menceburi bidang pendidikan Al-Quran.